DER Garage, keep your car moving. Bengkel kereta dan servis aircon. Lot 12207 Jalan Tiong Batu 9 Kebun Baharu Teluk Palima Garang. Okay, jap guys, kita support local business ya. So ini adalah kedai kawan saya, DER Garage. Ni sekeliling dia. Kedai member baru, baru nak bertapak, baru nak start. And kereta-kereta yang boleh dia settlekan, local dengan import. Alright, kita ada MERS, Honda, Myvi, Honda. Kedai dia kecil je sebab baru nak start. Mari kita lihat ke dalam. Alright, ni sekarang ni sedang nak betulkan. Betulkan apa bang? Ni? Ha? Sedang nak betulkan apa? Engine mounting, ya. Yeah. Siapa yang nak tahu engine mounting ni adalah, ya, yeah, di sini. Mana? Di sini ni. Ini adalah engine mounting. Kereta saya memang dah lama, tapi saya sayang sebab kereta ayah saya. Saya beli dengan ayah. So, kita tengok apa yang lagi yang ada kat dalam kedai ni. Sementara tu kita tengok apa yang ada. Ini engine baru bang. Baru ni. Convert. Wish, kilat ini. Ini semua import Jepun ke? Cuma imported guys. Guys, ini semua imported guys. Main-main bukan biasa-biasa guys. Ini memang betul-betul buat daripada zero sampai. Alamak. Ni macam ni. Berapa harga enjin ni bang? RM20,000 lebih. Wey. Memang betul lah. DR Garage ni dia boleh settlekan kereta-kereta. Tu owner dia, Abang Aiman. Makan. Tu owner dia, Abang Aiman. So, ni keadaan bengkel. Ya, walaupun kecil, tapi dia punya kepakaran dia. Hey, saya recommend lah korang datang sini. Tengok. Memang kecil, tapi dia punya ketepatan, masa dia semua. No. Bukan main laju dia makan tu. Bukan main laju lagi. Sabar abang. Okey, nama Abang Aiman. Abang Aiman, apa yang boleh customer datang bawa kereta untuk kita, untuk customer buat apa yang servis customer boleh buat kat sini? Rapu-rapu aku cakap. Servis kat sini bolehlah untuk buat aircon, untuk engine servis minor. Minor servis, major servis semua kita ada buat. Untuk macam convert tu, kita tak ambil dalam kuantiti yang banyak. Mungkin satu-satu untuk satu masa. Untuk yang convert je lah. Untuk servis ni, everyday lah, apa, Working hour lah. Okay, so customer datang kat sini kat mana? Pukul berapa? Kita buka pukul 10 sampai pukul 7 malam. Untuk katalah kalau kereta ada problem, ada masalah, boleh datang, kita check free. Okay. Untuk pemeriksaan pun cuma. Okay, boleh ke sampai orang kata dia urgent dengan dia accident ke apa, datang malam-malam ke boleh? Ataupun kena call dulu? Untuk accident kita tak buat. Tak buat. Okay. Untuk breakdown kita buat. Tapi bergantung pada kawasan dan waktu masa yang saya ada kat mana. Faham? Okey, kalau untuk biasanya untuk breakdown normal lah, kita ada charge untuk breakdown. Boleh buat. Kalau benda tu kita boleh settle tepi jalan, kita settle. Okey. Yang paling penting, boleh ke abang datang ke kita orang kalau kita orang call? Ke rumah ke tempat kerja ke? Boleh. Tapi untuk kita datang, kita nak tahu dulu apa masalah. Kita boleh datang untuk check. Kalau kata benda tu kita boleh settle dekat situ, kita akan settle dekat situ. Faham. Kalau tak ada, kita kena bawa berikir lah. Alright, so apa-apa call dulu. Alright, WhatsApp pun boleh bang eh? WhatsApp pun boleh. Okey, terima kasih bang. Sama. Okey, kita bagi kepada bos besar. Okey, bos. Boleh bagi sikit ucapan kepada semua yang sedang melihat. Terima kasih sebab review bengkel kami. Kalau nak servis kereta, nak servis aircon, ada breakdown dalam KL, insyaAllah
boleh roger kita orang. Okay. Trusted. Nice. Yang penting support local business. Betul. Alright. Terima kasih. So, lagi sekali, siapa yang nak betulkan kereta ataupun nak servis aircon, bolehlah telefon 0173370424. Kau jangan bising, aku tengah buat video lori ais. Alright, anda boleh call nombor telefon yang tertera. Alright, siapa yang duduk area-area Teluk Palima Garang, yep, boleh datang sini. Kak, mana helmet? Laju.